Hello dan selamat kembali ke satu lagi episod. Jom main The Binding of Isaac Afterburn. Alright, kita terus. Oh shit. Aku nak ambil Lilith, aku tak ambil Keeper. Okay, now mari kita je C1 MB 3B Z9. Alright. So aku rasa kita akan kalah di sini. Melainkan kalau kita macam dapat macam Judas Shadow ke. Aku nak ambil Lilith, aku boleh tak ambil Keeper tak? So, sebagai Keeper kita jangan ambil duit. Sebab duit boleh jadi kita boleh heal kita. So, kita lawan biasa tu. Kalau kita rasa kita ambil damage, jadi kita ambil duit untuk heal. Dan macam tu kita punya streak tertamat sebab aku salah pilih karakter. Alright. So lalan dah tamat. Aku rasa sebab Keeper kita tak habis Keeper lagi kan. So apa kata kita unlock Keeper. Keeper tinggal Dark Room, Hush dan Hush pun dah. Tak belum. So kita buka Dark Room, Hush dan juga Mega Satan. So, kalau nak bahas mengenai Satan, alah, aku tak nak grip. Dark Room, Hush mengenai Satan. So, kita reset sampai kita dapat item yang kita nak. So, kalau tak, nanti kita akan mati. Lepas tu buat balik, mati, buat balik, mati, buat balik. So, baik kita alang-alang kita reset sampai kita jumpa item room dan item dia yang kita nak. Tak cukup bagus. Kau nak pergi lah buat kopi ke apa dulu semua. Okay, ambil masa sikit. Shot speed dia slow. Come on. Man, asal dia punya item pulih teruk sangat ni. Tak ada guna untuk kita. Pasal gini lah, pasal tak ada HP drop. Bagilah something good. Bagi aku bomb senang ke. Oh, terus lang okay, ke makin slow. Oh, tak boleh. Kita nak charge tembak je. Tak ada masalah. Come on. Thank you.
Bagilah something good. Oh my god. Dia yang bagi dia sucks ni pasal dia ada triple shot tau. So triple shot dia akan jadi slow. Macam sebenarnya macam triple shot memang, triple shot sebenarnya macam damage, ada macam downgrade yang nampak macam upgrade tau. Nah, aku rasa memang lama kita reset. Okay, kita roll je lah. Walaupun ni sucks, tapi sebab malah nak reroll lama-lama sangat, jadi kesian lah korang tunggu. Sekejap lagi dia bersiap. LW0Q6B MP. So, slow gila nak tembak. Dia tembak seketul je tu. Satu lagi cara ialah kita tu adalah kita main, kita try reset sampai dapat XL punya floor. Kita try tengok dapat dalam level deal apa. Tapi sebab kita nak buat Mega Saturn, so kita tak boleh nak ambil level deal. At least kita masuk kedai free, tak perlu bayar kunci. Dan kita sebagai keeper patut kita dapat banyak duit lah. Kalau kita dekat, kita boleh tembak dia sekejap. Tapi benda ni spawn enemy, so tak nak dekat sangat. Tapi catch you, pulau dah. Thank you. Kalau kita nak lawan dengan Hush, basically kita harap lah dapat, kita dapat Chaos card. Tapi betul boleh kena. Okay.
Ah, fuck, tak boleh dah. Tak cukup lah, cu. One more. Kita reset sampai dapat item bagus atau dapat XL. Guillotine bagus tadi, macam aku perlukan main banyak mental power kalau nak guna guillotine. Dengan baby, tak cukup bonus. Alah, kita reset pula, dah siap keluar lagi. Piggy bank mungkin berguna. Jom, kita try cari second, second treasure. Oh, motherfucker. Oh man, tak ada bomb. Kalau ada bomb, kita boleh gunakan tu. Dah dapat dapatkan sebanyak tu dan kita boleh pergi shop. Two diamond, alright. Two of diamond berguna. Kita pegang dulu tadi. What the fuck? Oh man. Salah satu ialah library. Kau kita ambil bom. Kita patah balik ke bilik tadi. Kita letupkan semua. Ambil duit. Kita two of diamond, double kan. Lepas kita boleh beli banyak barang. Tak ada guna untuk kita, tapi kita ambil je. Ah, silap. Kau tak nak ambil ni, lepas tu pula tu. Alright, dah buat, dah buat. Okay, ni balik shop. Joker was good.
So this floor memang kita akan dapat. Kalau kita dapat lah, kita dapat diability. So kalau boleh kita nak elak. So next floor ni kita nak akan try donate semua banyak duit yang mungkin. Pasal kalau kita donate, tak silap aku donate lebih pada 5 ke apa. Ataupun setiap 5 kita donate, dia akan increase punya chance untuk dapat angel root. Dan kita perlukan angel root. Jadi kita akan try donate semua. Okay. Dan juga kita perlukan ada bomb ya, untuk pecahkan statue, angel statue. Kalau tak, kita tak boleh lawan. Tak boleh lawan mega setup. Don't die. Boom and then donate. Dapatkan boom and then donate. Dapatkan boom and then donate. Oh man. Bad room. Bad room. Alright cute. Boom. Unlimited. So kita boleh donate. Ada lalat tu, dia block. Damage kita rendah gitu, walaupun dah ada update. Kita kena tembak 4 kali baru dia pecah. Haram ini. Cari kedai, kita loaded sebanyak yang mungkin. Okay, okay. Come on, come on. Pop. Lagi, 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 lagi. Oh, motherfucker. Gravity. At least dia ada damage upgrade. Tapi aku tak suka pakai anti-grav lah. Okay lah. Okay lah, kita ada deep pocket. Macam mana boleh kena?
kita ada placenta, so kita self healing. Cukup kalau duduk ni. Aku rasa macam kena at least 10 kot. Now, dilema lagi satu pula, aku nak beli ke tak? Kita tengah ada bot ni, macam perlukan ni untuk bot. Untuk masuk angel room. Ada duit jatuh. Alright. Tapi kita donate next floor lah. Walaupun kita ada bomb di floor. Ha, tak apa, kita target buat dark group dulu. Kalau ada rezeki, kita buat hush dan jatuh sekali. Dari sini dia tak tembak aku. Dia cuma spawn enemy saja. Kita dari sini start. Okay, kenapa kita tidak? Man, kalau kau ambil ni, janganlah HP down. HP tak kacau. Okay, kita be short speed lah juga. Baksan. Alright. Okay, mengharapkan angel room. Tapi kita dah dapat bomb belum? Susah nanti kalau kita jumpa macam adversary dekat dark room. Oh, tak ada bom. Oh shit, tak ada bom. Oh,
Oh yes, yes, taklah. Dia terpaksa korbankan kita stalky, tapi at least kita dapat damage up Parker. Kenapa salah aku macam ni? Saya dapat kabur. Alright, tak apa, patah balik ambil stalky. Buka pintu, betul patah balik ambil balik. Motherfucker, dia teleport ke sini pula. Okay, ada bom. Tak, kita dah ada bom. So kita tak boleh. Okay, okay, kita donate semua. Harap dapat angel room. Kalau tak, kita pakai joker card. Alright. So patah balik, ambil kita punya kevon. Bagi kau item. Come on. Bukan itu. Bukan itu yang aku mahu. Alright, never mind. Let's go long boss. Satu je risiko ini. Maksud. Waduh, aku Piggy Bank banyak batu kita. Alright, Joker. Alright, Chun. Okay. Okay. Jangan kita perlu buat next floor lagi.
Don't die, don't die. Ada duit kat luar tak? Oh, kita ada HP up. Tak heal, damn it. Okay, let's go. So, jangan ambil damage eh, this floor. Kita perlukan dapat kelopatkan kita punya angel room supaya boleh lawan Mega Saturn. Mana? Aku rasa boss kat atas. Tapi sini, try talk treasure room. Bukan. Sini. Bukan. Survival kita boleh automatic gunung mam tau. Dan juga mam's heart. So kesem ke aku nak roll dengan Bible. Come near me, don't come near me. Racun. Oh my god, kita mungkin dapat. Kita mungkin dapat lawan. Okay. Okay, we can do this. No! No! No!
Don't do this to me. Don't die, don't die. Don't die, we are so close. Bila ada panggil budak kecil tu lagi. Oh, motherfucker. Eh. Oh, pasal lah kita ada. Kita hidup balik jadi blue baby. Tapi, fuck lah. Pasal kalau kita bunuh Mega Saturn guna ni, kita tak dapat achievement dia. Pasal kita bunuh sebagai Blue Baby, bukannya sebagai, eh kan, sebagai Lazarus, bukannya sebagai Keeper. Oh well. Chill. Menang lah, memang menang boleh menang, tapi memang lupakan je lah nak unlock ni, Blue Baby. Ya, yeah, Blue apa, unlock guna. What's his name? Apa nama dia? Guna Keeper. Buat, tapi sebab kita main jadi sebagai keeper tu yang celaka ni. Sekarang kau nak muncul. Tak, aku banyak duit tadi kau tak nak. Otomatik menang. So memang kita nak turun tak apa, sebab kita tak buat keeper kan. So kita naik balik kan, pergi kat chest. Tak payah nak pergi dark room. Wah, bengangnya aku. Pasal kita dah dapat 2 TP sudah tu. Tapi macam
Ikan nak lawan Mega Satan je. Tak nak tunjuk betapa lemahnya, betapa lemahnya keeper. Tak macam pasal kita punya item semua sama, tapi tak, aku guna Lazarus tak ada problem pun. Op. Ya, tak ada problem. Dan kita mati dah. Okay, fuck this run. Alright guys. Setakat ni je episode untuk kali ni. Kita berjumpa lagi dalam episode akan datang. Subscribe ke channel aku untuk tengok lebih banyak video daripada aku. Kalau suka video ni boleh klik like. Kalau tak suka boleh klik dislike. Dan kalau ada apa-apa korang nak sampaikan, boleh tinggalkan dalam ruang komen di bawah. Aku jumpa korang dalam episode akan datang nanti. Take care. Jumpa lagi.